Hai. Kita sekarang video. Hello. Balik-balik muka dia kan. Kalau dia muka aku, dia muka dia. Okay, kita sekarang dekat YMC. Yamka. Yamka. For MXPX. But it's still open event for Queen Sunset. Yep, so, yep. Tengah tunggu. Mana tu? Sapsi. And surprisingly, banyak budak CDs. A lot. Yeah. Okay lah, we'll meet y'all later. Suka budak-budak ni ambil gambar kan? Oh, ni video! Yes. Hello! This is Japanese boy. What's this? Aku tak tahu, belum dia tau. Alamak, belum man. Hey. Hey. Nanti buka aku jadi bahan tau. Kita sekarang dah Azee pun pergi nak cakap. Okay, Miss tak ada dah. See you later, alligator. Okay, punk rock sudah habis. Saya tak ada suara. Badan pun krem. Yes, I'm waiting for the band. For the pop meet and greet. Yes, for the band to keluar. And this Azee, she has this tag. Dan ya, tapi tak tahu dah masuk. Padahal she can be tak boleh lah. Boleh. Okay, see you later.